Ni siapa tak tahu ke benda. Dah tu dengar dah orang ni berdoa. Ada dah kuliah, ada ngajar, ada apa, tapi tetap lawan ulama. Ha, sebab tu hati kita kena ikhlas. Orang yang hati dia tidak ada keikhlasan, maka dia akan diperdayakan oleh syaitan. Sebab syaitan tak boleh nak pulang hati orang yang ikhlas. Illa ibadaka minhumul mukhlisin. Nampak? Aku tak boleh nak kacau. Syaitan kata, aku tak boleh nak putar, tak boleh nak kecek, tak boleh nak kacong, tak boleh aku nak pusing, aku tak boleh nak menyesatkan hamba-hambamu yang ikhlas. Jadi dia ada sedikit. Ada sedikit. Nah, ada teriman. Ada orang ngajar. Nah, tapi lawan Islam apa? Dah ikhlas tu. Apa lagi nyakit? Kata, ustaz dah mana lawan tu ungu? Tak dah lawan Islam masuk belah Ghazali. Ni, kabar tak ni? Setan kata, hak dah ikhlas ya aku boleh kacau. Hak ikhlas beragama. Maka dia tak boleh. Itu kekuatan itu. Ha. Jadi mudah-mudahan Allah ampunkan maksiat kita hak telah lalu dan yang akan datang. Akan datang kita buat hak maksiat. Mustahil tak? Tak. Sebab tu banyak hadis Nabi kata barang siapa yang buat gini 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 gini, ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara. Au kama qala. Siapa yang buat amalan ini, balasannya Allah akan ampun dosa yang telah lalu dan akan datang. Kerana kita ni jenis buat dosa dulu dan esok. Nampak? Yang tak buat dosa dulu para nabi, yang sekarang dah buat dosa para nabi, akan datang dah buat dosa para nabi. Kerana mereka maksum. Faham? Kita lepas-lepas bertambung-tambung dah. Nah, dah esok lusa, banyak lagi lah pula. Ha, jadi kita nak Allah hapuskan dosa tersebut, tambuh. Nah, melainkan buat dosa masuk syurga. Ha, baru kita nak buat dosa. Nah, kamu-kamunya kalau buat dosa masuk syurga dah, tengok. Nah, sebab apa yang kita duduk tahan hal ini? Nak kita tak minum arak, kita tak berzina, kita tak kelek awek, kita tak kelek porong. Ah, kita tak berjudi, kita tak makan hak orang, kita tak tipu orang apa. Pasal haram. Kan? Ha, kalau tak haram, tak juga gomo. Kan? Katakan mana tak haram lah. Main orang perang. Faham? Ah, boleh berzina, boleh apa tengok ah. Tu imam tiga gendong, roh tak kena. Apa? Dah tak haram. Tuan kata tak apalah nak main orang puang gitu ini ini. Kalau beranak, kamu kena tanggunglah anak tu. Tak boleh lelak saja gitu. Tak nikah tak apa. Kalau gitulah awak tengok. Memang kena tiga ni. Memang Vespa. Baru tak kena. Fisih untuk bilan. Nah, kena atas belakang. Tak apa-apa tak tengok ustaz orang yang lari. 80 orang awak tak lari. Berapa? Dah tak haram. Barang sedap kan? Kedak tak? Oh puan tak? Budak-budak jangan jawab, orang tua jawab. Dah tidak nak nikah apa? Nah, tidak nak nikah pula. Faham? Tapi ada sempadan. Gini tak boleh, gini boleh. Sini tak boleh, gini tak boleh. Jadi kita belajar. Bila belajar supaya mana hak patut kita patuh, kita patuh. Hak mana larang, kita tinggal. Nah, dia gitu. Allah buat kita, dia tahu dah. Berahi main. Nah, berahi galak. Berahi nyanyi. Berahi muzik. Berahi rapuang. Rapuang berahi rajatang. Berahi makan darah. Berahi emak tu. Faham? Sebab tu Tuhan sedia belaka benda tu dalam syurga. Nampak? Ni, baca ayat ni. Masadul jannatil lati wa'idal muttaqun tajri min tahtihal anhar. Ukuluha da'imun wazilluha tilka uqbal ladhina attaqaw wa uqbal kafirina annar. Perumpamaan syurga yang dijanjikan kepada orang yang takut kepada Allah, yakni takwa. Di dalam syurga mengalir sungai, buah-buahnya tetap dan juga naungannya. Itulah kesudahan orang-orang yang bertakwa kepada Allah. Manakala kesudahan orang kafir pula ialah neraka.
Balasan bagi kita duduk taat pada perintah Allah, taat pada larangan agama, balasan syurga. Nampak? Sebab tu kita sukanya duduk dalam dunia. Tapi kena ingat, molek dunia ni sebenarnya tak molek lagi. Nampak? Molek sebenar syurga.